Jadi hijrah yang pertama kali sahabat tuh itu diperintahkan oleh Nabi ke negeri Habasyah yang berada di Otofia, yang di orang-orang hitam Afrika lah yang sekarang. Jadi di sana dulu dipimpin oleh Ja'far bin Abi Thalib. Jadi sepupu daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itulah yang memimpin daripada para sahabat yang berhijrah ke negeri Habasyah. Dan di sana alhamdulillah para sahabat diterima dengan baik oleh raja, siapa nama? Raja Habasyah dahulu yang terkenal, Raja Najasyi. Raja Najasyi itu menerima para sahabat berkat daripada negosiasi daripada Ja'far bin Abi Thalib. Jadi Ja'far bin Abi Thalib ini pandailah menjelaskan, saya macam ni di Mekah, saya macam. Jadi saya mohon perlindungan kat sini, saya tak boleh tinggal di ini. Jadi di sana beliau diterima dan para sahabat. Okey. Maka ketika itu di kota Mekah, bahwasanya yang tinggal kat sini itu sebagian sahabat dan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dihitung di dalam sejarah, bahwasanya yang tinggal kat sini sebanyak 70 orang bersama baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi yang masuk Islam ketika itu jumlahnya 153 orang. Dari 70 orang yang tinggal kat sini dan sisanya itu berhijrah ke negeri Habasyah. Dan di sini sahabat yang bersama baginda Nabi semakin parah mereka diintimidasi, mereka disiksa. Maka di sini baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai inisiatif untuk meninggalkan kota Mekah ini selamanya lah macam tu, untuk mencari di mana tempat yang aman untuk beliau Sallallahu Alaihi Wasallam beribadah. Pertama, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, puan umi semua, sebelum beliau Sallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk berhijrah ke kota Madinah, beliau Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai alternatif inisiatif sendiri, iaitu untuk berdakwah ke mana? Mencari dakwah yang sangat dekat di kota dekat daripada kota Mekah lah macam tu, iaitu ke kota Taif. Akan tetapi di kota Taif beliau Sallallahu Alaihi Wasallam disiksa lagi ke sana. Bahkan beliau Sallallahu Alaihi Wasallam dirajam, dilempar pakai batu, berdarah-darah baginda Nabi ke sana. Maka baliklah baginda Nabi ke kota Mekah. Okey, kita tengok dulu sekejap. Baliklah baginda Nabi ke kota Mekah. Dan di sini lagi baginda Nabi sudah tak ada lagi perlindungan, sebab paman tercinta beliau Abu Talib yang pernah melindungi daripada dakwah baginda Nabi di kota Mekah, dan isteri tercinta beliau yang selalu mensupport daripada dakwah, maka yang dua orang ini telah wafat, telah meninggal dunia. Jadi tak ada lagi dah yang akan melindungi baginda Nabi ketika akan berdakwah di kota Mekah. Dan di sinilah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ingin mengajak semua para sahabat untuk meninggalkan kota Mekah. Sebab kenapa? Sebab di Mekah ini dah tak bisa lagi dah untuk baginda Nabi nak berdakwah dan mempertahankan keimanan, untuk beliau selalu bertauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selalu terancam oleh orang-orang Quraisy Mekah. Jadi di sini beliau Sallallahu Alaihi Wasallam mengajak semua sahabat untuk berhijrah ke kota Madinah Al-Munawwarah, yang di mana di kota Madinah Al-Munawwarah itu tuan-puan, yaitu kota yang kedua terbesar ketika itu, selepas daripada Mekah, kota Madinah Al-Munawwarah dan kota Taif. Itu tiga kota ini yang memang yang besar di sini kat dulu. Di sinilah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebarkan pada para sahabat untuk mereka meninggalkan kota Mekah. Akan tetapi di sini mereka harus jalan dengan syarat terpisah, tidak secara bersama-sama lah, supaya orang-orang Quraisy Mekah tidak mengetahui. Akan tetapi rencana daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk meninggalkan kota Mekah ketika itu, umi-umi semua, diketahui oleh pemuka-pemuka kaum Quraisy. Di sini pemuka kaum Quraisy mulai bermusyawarah untuk apa? Bermusyawarah untuk bagaimana cara mereka menghadang daripada dakwah baginda Nabi, supaya para sahabat Nabi itu tidak ikut berhijrah ke kota Madinah. Dan di sini mereka bersepakat bahwasanya malam itu baginda Nabi harus dibunuh, supaya mereka tidak mengajak daripada sahabat untuk meninggalkan kota Mekah. Sebab kenapa? Sebab sahabat-sahabat ketika itu puan-puan umi semua yang masuk Islam itu kebanyakan daripada keluarga saudara mara daripada kepala suku yang ada di kota Mekah. Jadi mereka merasa dikhianati oleh baginda Nabi, sebab mereka meninggalkan agama nenek moyangnya demi untuk mengikuti daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey.
Dan di situ mereka bersepakat bahwasanya malam itu mereka mengetahui bahwasanya Nabi SAW belum berhijrah meninggalkan kota Mekah. Di sini mereka sudah bersepakat untuk membunuh baginda Nabi di rumahnya. Mereka itu kepala suku yang ada di kota Mekah ini mulai mengumpulkan pemuda-pemuda yang kuat, yang gagah untuk membunuh baginda Nabi SAW. Benar saja di malam itu yang sudah direncanakan, umi-umi semua berangkatlah pemuda-pemuda yang telah ditugaskan untuk membunuh baginda Nabi untuk ke rumah baginda Nabi SAW, yaitu untuk menangkap dan membunuh baginda Nabi SAW. Maka tetapi di dalam perjalanan pemuda-pemuda kaum Quraisy ini turunlah malaikat Jibril kepada baginda Nabi SAW untuk menyampaikan, hai Muhammad, bahwasanya akan datang sekelompok pemuda Quraisy yang ingin menangkap dan membunuhmu. Maka di sini baginda Nabi SAW, umi semua, tidak tertidur malam itu. Beliau SAW berjaga-jaga di dalam rumahnya, nak memikirkan cara macam mana beliau SAW akan lolos, macam mana beliau SAW akan keluar dari rumahnya. Dan di sini baginda Nabi SAW membaca surat Yasin yang di poinnya di ayat 9-nya, yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ja'alna min baini aydihim syaddan wa min khalfihim syaddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Yang artinya, yang maknanya, dan saya jadikan sekat-sekat atau dinding di depan dan di belakang mereka, sehingga dan kami tutup mata mereka sehingga mereka tidak dapat melihat. Dan sesampainya pemuda-pemuda kaum Quraisy ini di halaman lah macam tu, di pelataran daripada rumah baginda Nabi SAW, tiba-tiba mereka tertidur. Tiba-tiba mereka tertidur. Itu kuasa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menolong nabinya untuk melanjutkan dakwahnya. Dan di sini pemuda-pemuda kaum Quraisy ini tertidur di pelataran rumah baginda Nabi dan dapatlah keluar baginda Nabi SAW. Dan malam itu di rumah baginda Nabi di kota Mekah, sebelum kat sini dulu. Dan ketika itu baginda Nabi SAW langsung bertolak menuju ke rumah siapa yang pertama, ke Ali bin Abi Thalib. Itu Ali bin Abi Thalib diperintah oleh baginda Nabi untuk masuk ke rumah baginda Nabi untuk menggantikan posisi daripada baginda Nabi di ranjangnya, supaya orang-orang Quraisy ketika menengok itu Muhammad masih tertidur, gampanglah kita akan bunuh, macam tu. Dan di sinilah Ali bin Abi Thalib tidur di ranjang baginda Nabi. Dan ketika pemuda-pemuda kaum Quraisy ini sudah mulai terbangun, mereka menengok yang di sana bahwasanya Ali bin Abi Thalib. Mereka langsung bergegas untuk mencari di mana keberadaan Nabi. Tapi baginda Nabi itu langsung menuju ke rumah siapa? Abu Bakar As-Siddiq. Dan baginda Nabi langsung mengajak Abu Bakar As-Siddiq untuk berhijrah ke kota Madinah Al-Munawwarah. Perlu puan-puan umi ketahui, sebelumnya ketika pernah daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq meminta izin kepada baginda Nabi, ya Rasulullah, saya ingin meninggalkan kota Mekah ini sendirian. Dan di sini baginda Nabi SAW berkata kepada Abu Bakar Siddiq, janganlah engkau meninggalkan kota Mekah terlebih dahulu ya Abu Bakar Siddiq. Saya bermohon kepada Allah semoga engkau mendapatkan teman perjalanan yang lebih baik. Dan di sini Abu Bakar Siddiq berharap bahwasanya yang menemani perjalanan hijrahnya yaitu baginda Nabi SAW. Dan benar saja di sini yang menemani daripada perjalanan baginda Nabi berhijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan ketika itu, malam itu juga umi-umi semua, turunlah perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala ketika Nabi berada di rumah Abu Bakar As-Siddiq. Hai Muhammad, sebelum engkau berangkat ke Madinah Al-Munawwarah, maka naiklah di Jabal Sur. Dan di sana ada Gua Sur. Dan sini Nabi Muhammad langsung menuju ke sini. Tidak bertanya-tanya lah. Itu perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Muhammad, sebelum engkau berhijrah ke kota Madinah, maka naiklah ke Jabal Sur, bersembunyilah kat sana. Dan di sinilah baginda Nabi SAW bersembunyi selama 3 malam. Nabi SAW naik ke sini. Dan di sini baginda SAW selamat daripada kejaran pemuda-pemuda kaum Quraisy. Bahkan ketika itu tuan-puan, orang-orang Quraisy Mekah itu membuat sayembara bahwasanya barang siapa yang dapat menemukan Muhammad baik dalam keadaan hidup maupun mati, maka mereka akan mendapatkan ganjaran 100 ekor unta dari semua kepala suku yang ada di kota Mekah ini. Jadi barang siapa yang menemukan Muhammad, maka dia akan mendapat ganjaran pahala 100 ekor unta. Jadi semua penduduk kota Mekah, hampir semua penduduk kota Mekah itu mencari di mana keberadaan Nabi. Dan mereka kan sudah mengetahui bahwasanya Nabi akan berhijrah ke kota Madinah. Dan di sana mereka mencari ke jalan yang menuju ke kota Madinah.
Apa gunanya kat sini? Jadi itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan kat sini untuk mengelabuinya, sebab arah ke Jabal Sur ini tidak menuju ke arah Madinah. Jadi berbeda arah. Dan sebab itulah baginda Nabi selamat kat sini. Bahkan ada juga pakar pencari jejak yang telah disewa oleh pemuka-pemuka kaum Quraisy memang mengetahui arah daripada pergerakan baginda Nabi ke Jabal Sur ini. Akan tetapi di sini ada pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang mengatakan ada seorang pemuka Quraisy memang mengetahui bahwasanya keadaan Nabi ke sini, akan tetapi berkat daripada Abu Bakar yang meminta ke dia itu pertolongan Allah Subhanahu wa taala, mereka mengatakan kepada pemuda-pemuda yang sudah siap datang ke Gua Sur ini untuk mengatakan bahwasanya arah Muhammad bersama Abu Bakar dia ke sana. Jadi sebab itulah pemuda-pemuda kaum Quraisy itu tidak langsung ke sini. Ada juga versi lain bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan burung merpati ini untuk membuat sarang di mulut Gua Sur. Itu versi yang lain. Jadi ada dua versi sebenarnya. Sebab itu burung-burung merpati ini tidak disembelih ke sini. Dan apa juga laba-laba untuk buat sarang di mulut Gua Sur itu. Dan ketika pemuda-pemuda kaum Quraisy itu bisa naik ke sana, yang di mana itu kalau nengok ke bawah, pemuda-pemuda kaum Quraisy itu akan melihat daripada Nabi dan Abu Bakar ke sana. Dan di sini letak daripada kekhawatiran Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika itu, seandainya pemuda-pemuda kaum Quraisy ini menengok ke bawah, niscaya kita akan dibunuh ya Rasulullah. Tapi di sini ada doa daripada baginda Nabi, itu sebabnya hewan-hewan ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk buat sarang di mulut Gua Sur. Jadi sebab itulah mereka menengok bahwasanya sarang-sarang itu masih utuh. Jadi mereka berpikir secara logika bahwasanya mustahil ada manusia yang masuk ke sini tanpa merusak daripada sarang-sarang tersebut. Jadi sebab itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sahabatnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq selamat daripada kejaran pemuda-pemuda kaum Quraisy. Jadi itu kisah daripada Jabal Sur ini, puan-puan umi semua. Yang meninggal ribuan. Di jalur sini aja sudah berapa ratus itu yang meninggal, yang menuju ke Mina itu. Panas sana 50. Di jalur sini aja, di jalan ini aja, yang dekat sana yang menuju ke Mina. Kita tak ada والله بقول له Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini lawatan kita ke Jabal Rahmah ataupun manasik haji. Tempat pertama tadi adalah Jabal Sur. Sekarang di Jabal Rahmah. InsyaAllah akan terus ke tempat-tempat lain bagi haji. Okay. Panas. Mantap. Apa cik? Jabal Rahmah ha? Ini baru. Ha? Ini baru. Oh ya. Apa? Ini jarak nah. Ha? Ni Ada di sini terlalu ramai ini. Jabal Rahmah. Mau ke WC. Bawa ke sini. Jangan duduk. Meh. Tarik cepat. Tarik. Mengapa ni? Tengok bawah. Astagfirullahaladzim. Lecor ni.
Ada naik atas tu. Oh, tak boleh naik. Naik. Tengok sini, tengok sini. Handphone tu letak dulu. Okey, 1, 2, 3. Tengok live. Tu kat suku. Oh, ambil. Dari tadi tu. Aku sampai dia tadi. Buat 7 tahun tadi dia hidup penuh. Ada ambil. Yang kata mak orang ambil. Nasib ni so tegok Nano tegok. Memang lupa dah. Gaji sikla yang ketik ada. Allah dia pun tak ambil pun apa dah. Oh dia. Centumnya orang semua tegok. Happy yang kerja depa ni. Laju. Uish. Selayan orang cuci. Jom, selalu nak tengok dalam IG lah dia pun cuci. Oh no. Dah kesombong lagi tu habis. Wow. Aduh, Nek. Dia buat basuh dulu. Time ni lo nak basuh pun. Okey dah, puas dah main. Tak main lagi? Tak nak main lagi sekali lagi. Tak nak. Tengok. Gigih naik sekali lagi. Oh, seronok lah.
Ni main eskalator. Saya tadi mahu kata, wah apa tu kami ni? Apa dah buat video? Okay, sampai dah. Yeay. Gigi khas dekat menu. Gigi, tengok.